Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ini saya akan berkongsi dengan anda semua berkaitan tentang eksperimen 3.1. Bagi eksperimen ini, kita akan mengkaji faktor yang mempengaruhi kadar denyutan nadi. Aktiviti dibahagikan kepada 3 bahagian, iaitu rehat, berjalan dan berlari. Dan tempoh masa setiap aktiviti ialah 5 minit. Hipotesisnya, semakin aktif aktiviti fizikal, semakin tinggi kadar denyutan nadi. Selepas selesai bagi setiap aktiviti, iaitu selama 5 minit, kita akan mengira nadi dalam tempoh masa 10 saat. Selepas itu, kita akan menghitung kadar denyutan nadi dalam unit bilangan denyutan nadi per minit. Sebagai contoh, jika kita memperolehi 11 denyutan nadi dalam masa 10 saat, kita akan darab dengan 6 yang mewakili 1 minit, dan denyutan nadi bagi 1 minit ialah 66 denyutan nadi per minit. Selepas itu, kita akan ulangi aktiviti berlari selama 5 minit di kawasan padang. Hitung kadar denyutan nadi dalam tempoh 10 saat dan cara pengiraan yang diterangkan sebentar tadi diulang untuk aktiviti berlari. Buat perbandingan di antara 3 aktiviti tersebut dan buat kesimpulan bagi eksperimen 3.1 ini. Tentukan sama ada hipotesis pada awal eksperimen diterima ataupun ditolak. Jangan lupa untuk subscribe dan share.